Hai semua, selamat datang ke Skormat 5 Minit. Dalam video ini, kita akan ulang kaji bab 5 ungkapan algebra. Kita akan fokus pada pemboleh ubah, perkali, sebutan, serta operasi tambah, tolak, darab dan bahagi. Jom kita mulakan. Apakah itu ungkapan algebra? Ungkapan algebra ialah gabungan nombor, huruf dan operasi matematik. Contohnya 5A tambah 3. Huruf seperti A mewakili nilai yang tidak diketahui. Bayangkan X dan Y mewakili nilai yang tidak diketahui bagi wang saku Ali dan Siti. Wang saku Ali ialah RM10 setiap hari, jadi X sentiasa 10. Ini dipanggil nilai tetap. Wang saku Siti pula berubah setiap hari, contohnya RM8, RM12 dan RM10. Oleh itu, Y mempunyai nilai berubah. Nilai yang tidak diketahui ini dipanggil pemboleh ubah. Pemboleh ubah diwakili dengan huruf dan nilainya mungkin tetap atau berubah. Dalam suatu ungkapan algebra seperti 5x tambah 3y tolak 2, 5x, 3y dan negatif 2 merupakan sebutan algebra. Sebutan serupa mempunyai pemboleh ubah dan kuasa yang sama. Contohnya 2x dan 5x, serta 3b kuasa 2 dan negatif 7b kuasa 2. Sebutan tidak serupa mempunyai pemboleh ubah atau kuasa yang berbeza, seperti 2x dan 2y, atau 3a dan 3a kuasa 2. Perkali ialah nombor atau huruf yang didarab dengan pemboleh ubah bagi membentuk suatu sebutan. Contohnya, untuk ungkapan 7xy, perkali bagi xy ialah 7, manakala perkali bagi x ialah 7y. Untuk tambah dan tolak, kita hanya gabungkan perkali bagi sebutan serupa. 5A campur 6A menjadi 11A, 12BC tolak 3BC menjadi 9BC. Ingat, hanya sebutan serupa boleh ditambah atau ditolak. Untuk permudahkan ungkapan ini, kita kumpulkan sebutan serupa terlebih dahulu, kemudian tambah atau tolak sebutan serupa itu. Jadi, jawapannya ialah X tambah 9. Semasa mendarab, kita kumpul semula pemboleh ubah yang sama, kemudian darab nombor dengan nombor dan pemboleh ubah dengan pemboleh ubah. Untuk bahagi, kita kumpulkan pemboleh ubah yang sama, kemudian mansuhkan faktor-faktor sepunya. Untuk permudahkan ungkapan ini, kita tukarkan kepada bentuk pecahan dahulu, kemudian darab atau bahagikannya. Cuba jawab. 5x tambah 3x sama dengan 8x kerana kita menambah perkali 5 dan 3. 12ab tolak 4ab sama dengan 8ab, kita hanya menolak perkali 12 dan 4. 2y tambah 5 tambah 3y tolak 1 sama dengan 5y tambah 4. Kita kumpulkan sebutan serupa dahulu, kemudian tambah atau tolak sebutan serupa itu. 3k darab 2k sama dengan 6k kuasa 2. Kita kumpulkan pemboleh ubah yang sama, kemudian darabkan nombor dengan nombor dan pemboleh ubah dengan pemboleh ubah. 8abc bahagi 4ac sama dengan 2b. Kita bahagikan perkali dan batalkan huruf yang sama. 6ab darab dengan 3a kuasa 2b bahagi 2b kuasa 2 sama dengan 9a kuasa 3. Tahniah, anda telah mengulang kaji pemboleh ubah, perkali, sebutan, sebutan serupa serta operasi asas algebra. Jangan lupa buat latihan supaya anda lebih mahir.